aldım demiş yapalım. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ لَدُّ الْخِصَامِ. Sadaqallahul Azim. Sadaqallahul Azim. Begitulah ayat yang dibacakan oleh Ustaz Husaini tadi dengan penuh penghayatan, menceritakan tentang satu sikap manusia, iaitu ada sikap manusia yang Allah Ta'ala menyebutkan waminan nasi may yu'jibuka qawluhu. Ada di kalangan manusia ni yang kamu kagum dengan kata-kata mereka, sedangkan Allah Ta'ala kata wayushhidullah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Tetapi Allah Ta'ala menyaksikan bahawa sebenarnya dalam jiwa ataupun hati mereka, mereka sangat memusuhi bahkan menentang Islam. Menurut sebahagian mufassir seperti Al-Imam Ibn Kathir menceritakan bahawa ayat ini diturunkan ke atas kaum munafik, yang mana kata-kata mereka seakan-akan baik sahaja, tetapi sebenarnya mereka membenci orang Islam.